нь бол лопфиа уу жоохон кастом ганч лок юм шиг хэлсэн байна. Ишин наалт уу. Хай лопфиа уу шиг хэлсэн юм уу. Эдгээр яг түрүү гэнэ. Яг юм шиг хэлсэн лок гэдэг шүү. Ипэш нэгэн шиг тайшсоо туман юм уу гэдэг юм аа. Ну, да, да.
My finger does. I'm more dumb. My finger does too. You got niggas gone. Hello man. Dr. Liu, we subscribe to me. I said, Dr. Liu, I'm not sure. Blokkeren.
Subut? Mochini, pesawat jauh. Show pesi? Pesi kira no. Iya ni, kan? Hey, hello, hey, Subut. Naspita semua ini senki. Subscribe ni aksi. Vlog kau terang ni. Jadi, vlog kau terang kan? Takut ni kau ni. Aduh, good. Okay, mau mesej dia. Mesej dia. Okay, mau takut siapa? Ida, okay, mau siapa? Nah, ikut si mama. Sudah. Vlog kau mesej dia. Aku suka cinta apa? Ma, okay, mesej dia. Iri dia. Nah. Ida, buat action. Kami ya. Ida. Tukunglah. Siapa? Kami aja. Ida. Lock kita main di shuffle. Kau yang di sini nak senarai subscribe. Kami saksi pasal semua. Bye.